750 daripada mereka akan membantu perkara-perkara yang berkaitan dengan oksigen dan selebihnya urusan logistik, maklum TPM yang juga Menteri Pertahanan. Seramai 1.000 anggota Angkatan Tentera Malaysia, ATM, digerakkan di hospital-hospital sekitar Lembak Klang bagi membantu petugas kesehatan mengendalikan kes-kes berkaitan COVID-19, meliputi 750 daripada mereka akan membantu perkara-perkara yang berkaitan dengan oksigen dan selebihnya urusan logistik. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, hikmat anggota pertahanan itu diperlukan, antaranya bagi membantu membawa tong-tong oksigen kepada pesakit yang berkenaan.